Kira-kira RM60 juta diperuntukkan kepada 16 pihak berkuasa tempatan PBT di seluruh Johor tahun ini bagi menyelesaikan isu banjir di kawasan masing-masing. Esko Perumahan dan Kerajaan Tempatan Dato' Muhammad Jafni Mat Syukur berkata antara inisiatif yang sedang dan akan dilaksana termasuk pendalaman sungai, pembinaan perangkap sampah serta pelebaran longkang. Sebenarnya kita letak sasaran. Sebagai contoh, tahun ini 16 PBT kita allocationkan lebih kurang dalam 60 juta, melibatkan 70 projek dan mereka kena siapkan projek itu ada jangka masa pendek dan ada jangka masa keseluruhan. Dan projek itu mungkin ada yang 6 bulan boleh siap, ada yang 1 tahun dan ada yang 2 tahun boleh siap. Jadi bergantung pada bajet di setiap PBT-PBT terlibat. Beliau sebelum itu meninjau salah satu inisiatif dijalankan Majlis Bandaraya Johor Bahru bagi menangani banjir kilat dan pencemaran sungai di kawasan Taman Tampoi Indah.